السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Rabbi yassir wa la tu'sir, rabbi tamim bil khair amma ba'du. Saya muliakan tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, mukminin mukminat, sidang penonton rahimakumullah. Mudah-mudahan kita doakan Allah Subhanahu wa taala berikan kesihatan kepada kita, Berikan kekuatan semangat, kekuatan jiwa dan kekuatan iman kepada kita untuk kita terus melaksanakan amal soleh kepada Allah Subhanahuwataalla. Peti mana yang kita rancang dalam kehidupan ini pada setiap hari? Bukan sahaja kita buat amalan secara ibadat yang khusus, tapi juga kita buat amal ibadat secara umum. Kalau yang khusus ni macam semayang, puasa. Uh, taat ibu bapa, taat suami, antara amalan-amalan yang memang khusus kita buat untuk jadikan ianya sebagai ibadah dalam kehidupan kita. Manakala yang disebut sebagai ibadah yang umum pula ialah segala kerjaya kita, aktiviti kita, profession kita dan juga segala perjalanan hidup yang kita laksanakan hari-hari, jaga anak, jaga anak-anak murid, Aa, kita jaga sahabat handai kita, kita berkawan dengan orang, pergi ziarah rumah orang, jamu makan orang. Semuanya ini adalah merupakan ibadah yang disebut sebagai ibadah yang umum. Tontonlah perempuan muslimin-muslimat yang dirahmati Allah ta'ala sekalian. Nak buat ibadat dengan sempurna ini memerlukan kepada satu sifat yang mulia. Nama dia sifat sabak. Haa... Sabar ni dia ada tiga jenis. Yang pertama, kita sebut sebagai sabar untuk melaksanakan ketaatan dan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kena sabar buat ibadat ni kena sabar. Nak semayang, kena sabar. Nak main masjid, kena sabar. Nak diri, nak mendirikan semayang, kena sabar. Yang lagi-lagi kena sabar, nak puasa. Oh, kalau puasa kena sabar. Siapa yang tak sabar kalau puasa la ilaha illallah. Kita tengok macam-macam yang berlaku. Buat ibadat semayang macam tu juga. Orang yang tak sabar dalam ibadat. Bila tu imam baca panjang pun dia marah. Bila tu imam tu zikir panjang pun dia, dia tak ada nak berdoa. Dia doa dulu kat tu imam. Ya Allah kau berilah hidayah kat tu imam ni cepatlah baca doa. Aku nak pergi lah buat kerja. Oh, dia punya kalut tak ada dah itu dalam soal kita nak melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu taala kita kena sabar. Yang kedua sabar dalam kita menjauhi diri daripada maksiat atau kita sebut sebagai sabar meninggalkan segala amalan-amalan maksiat dengan Allah. Siapa yang buat amalan hak tak elok nak tinggal, oh kena kuat hati sungguh atau istilah bahasa Imam Ghazali pakai mujahadah Ha, kena mujahadah tu nafs. Kena betul-betul kita kena mujahadah untuk sabar meninggalkan segala maksiat dan keburukan. Kita sabar nak tinggal benda ataupun kita sabar nak menjauhi diri daripada perkara-perkara yang boleh bawa kita kepada tak elok. Sabak tahan mulut kita jangan duk cerita benda-benda bawang benda-benda tak betul. Pi duk habaq viral benda-benda hak -benda, tak elok. Sabak tahan diri kita jangan duk buat. Ha, ni tak sabar lah biar-biar aku jadi orang yang pertama. Habak ke orang. Kawan ni gini-gini. Tak boleh. Kalau bolehnya jadi orang yang sabar. Kalau boleh kita pergi tanya dulu. Kalau boleh kata bagusnya kita pergi siasat dulu. Ha, betul ke apa cerita mereka ni ni? Hmm, tu yang kedua. Sabar menjauhi perkara maksiat. Sabar yang ketiga ialah kita menahan diri kita daripada um, sabar dengan musibah. Sabar dengan bala yang Allah Ta'ala nak uji kita. Sa orang yang Allah Ta'ala uji ni sebenarnya orang yang kuat. Sebab itu, dia mampu untuk menerima ujian. Tuhan ni Allah Ta'ala tahulah apa benda hamba dia. Dia kuat ke? Dia tak kuat ke? Maka Allah Ta'ala uji dia kerana dia kuat. Maka bila dia kuat, bila Allah Ta'ala uji dia bersabar, Allah dia dapat pahala. Ha, jadi, Allah Ta'ala ni dengan hamba dia, kalau dia bagi ni'mat, hamba dia bersyukur kalau dia bagi bala atau pembencana hamba dia sabar ha, maka dua-dua jadi kebajikan ni sahabat-sahabat kita ni tuan-tuan hak duduk sebelah je terah hak duduk sebelah canglun hak kena ayak masuk dalam rumah ni Allahu Akbar dia pun kata almari habis jadi roti meri dia kata kembang habis sampai tak boleh pakai Ah, oh, reban habis kati-kati ada -kati. dia baru beli lah. Baru beli je. Kati reban tilam tenggelam. Habis semua almari. Ha, peti air pun ayak masuk bukan sekat ayak air je. Ayak luar pun masuk dalam peti air. Habis rosak. Itu ha, yang kita sebut sebagai sabak dalam kita menghadapi musibah. Jadi sabak ni dia ada tiga. Tapi tuan-tuan perempuan. Sabak ni jenis ilmu yang tak boleh belajar di universiti. Kita sendiri je kena pandai-pandai buat. Maka sebab itu orang yang sabar ni dianggap sebagai orang yang kuat. Ha, sebab itu disebut oleh habis Nabi SAW bukanlah orang yang kuat itu orang yang kuat bertarung. Lail syasyadid, lail syasyadid bisurati. Inna masyadidul ladhi yamliku nafsahu indal ghadabi. Sesungguhnya orang yang benak-benak kuat itu ialah orang yang boleh menahan kemarahan dia pada ketika dia marah. Tuan-tuan dan perempuan muslim simat yang dirahmati Allah sekalian, antara benda yang kita nak kena sabak lagi ialah sabak dalam soal mencari ilmu. Ha, ada orang dia nak mengaji upaya oh, nak pergi mengaji di masjid membayar. Ha, sabak dalam mencari ilmu. Pada kali ini saya nak bawa satu kata orang kata nasihat Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala di dalam kitab Ihya Ulumuddin yang meletakkan nilai keilmuan sebagai nilai pembentukan kecemerlangan di dalam amal ibadat dan juga amal kehidupan kita setiap hari Aa, apakah benda yang boleh menjadikan kita ini cemerlang dalam soal kehidupan dan juga dalam soal amal Aa, macam mana kita nak jadi-jadi kita ni orang yang sangat baik dalam soal buat amal. Sangat baik dalam soal buat ibadat. Sangat baik dalam soal nak mendidik. Sangat baik dalam soal nak mengajak. Kita ni nak kena isi apa pada diri kita. Ha, bagus juga tu. Kita pun kadang-kadang tak terfikir bukan sekat kawan hak dengar tu je. Ni kawan hak cakap ni pun kadang-kadang tak tak terfikir benda-benda yang macam bila dia bercakap, bila dia habak, Barulah dia perasan bahawa dia pun kena cari benda-benda ni. Jadi mai kita sama-sama pakat cari. Ada empat jenis perkara yang saya nak sebutkan kepada tuan-tuan puan-puan sebagai renungan kita, sebagai panduan kita untuk kita bentukkan kecemerlangan dalam amalan kita. Cemerlang ni artinya ahsan wa amala. Yang terbaik, yang paling berkualiti amalannya. Pertama kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala Sesuatu amalan ataupun sesuatu perkara yang kita nak buat atau Soal nak cari ilmu, soal nak mengajar ilmu Soal kita nak buat amalan dalam hidup Kena ada Al-Hikmah Hikmah itu disebutkan sebagai kecip kebijaksanaan Ataupun kesesuaian ilmu dengan amal dan tindakan yang ingin dilakukan Ha, hikmah itu artinya kebijaksanaan. Dalam soal kita nak mengajak, kena bijak. Budak kecil, cara budak kecil. Orang tua, cara orang tua. Orang tua pun kena bijak mengajak. Kalau mengajak orang tua betul gitu tu, hmm, pakat meleleh, ya liur habis. Ha. Kalau lima orang pula, hmm, lima-lima orang pakat tidur lah. Kali ustaz naknya tak mengajak siapa. Pasal apa? Lima-lima orang lena. Ha. Kena ada kebijaksanaan. Nak mengajak budak-budak muda. Bukanlah guna bahasa-bahasa dia Budak-budak muda lah ni guna bahasa kita pun tak tahu. Kita dulu ni kalau senang kita kata apa? Kalau senang kita kata senang macam kacang. Walah oh benda senang ya kacang je. Ha. Senang macam kacang. Kalau susah susah nak mampu kita kata. Tapi budak-budak muda lah dia tak kata susah nak mampu. Eh. Dia kata kalau susah-susah macam toyu sebab apa pula dah susah macam toyu toyu tu kelam hitam tak nampak apa langsung dia kata susah sebab tak nampak apa langsung ha tengok kebijaksanaan cara kita nak berinteraksi dengan orang-orang muda cara kita nak berinteraksi dengan orang-orang tua cara kita nak berinteraksi dengan orang-orang yang lagi tua kita sebut sebagai nyanyuk ha jadi itu disebutkan sebagai hikmah sebab itu kebijaksanaan tu dalam soal kita kita nak berinteraksi berkomunikasi. Macamlah juga kalau kita kena bijak dalam soal menyampaikan ilmu, dalam soal kita menerima ilmu, kena bijak supaya kita dapat ilmu daripada seorang guru antara perkara yang kita nak kena buat, tulis. Ah kena tulis tuan-tuan. Dalam Quran Allah Taala sebut apa? Alam bil qalam, iaitu belajar dengan menulis. Saya tertarik dengan kata-kata Uh, saya apa ni say, Imam Syafi'i rahimahullahu taala kata Imam Syafi'i dalam wasiat dia uh, ada satu kitab yang saya mengajak mengajar 30 wasiat Imam Syafi'i kata Imam Syafi'i sesungguhnya ilmu itu adalah ibarat binatang yang liar kalau kamu tak tambat dia dia akan lari maka tambat itu ialah menulis apa-apa yang kita dapat daripada ilmu barulah dia tak lari Ni kita pakai, dengar, ngangang, ya, balik -balik, mmm, apa kat dengar, ngangar, ya balik-balik, hmm, apa pun tak ingat. Ha, nak pula kita duduk pi mengaji, lepas tu balik-balik isteri tanya, Tok Guru mengajar apa bang? Hmm, bahawa aku tak ada, aku tak faham langsung. Apa? Sebab dia tak menulis. Maka dia kata, ilmu itu ibarat binatang yang liar. Apabila kamu jumpa dia, kamu tangkap dia, kamu ikat dia. Maka sebab itu kalau ilmu kita dapat, kita tulis, kita catat, maka itu disebut sebagai kebijaksanaan dalam belajar ilmu. Tontonlah bapa-bapa muslimin yang dirahmati Allah sekalian, orang yang pandai dan orang bijak ni sebenarnya mungkin mempunyai nilai yang tak sama. Tapi makna dia lebih kurang aja. Ha, belum tentu orang pandai itu orang bijak. Tengok orang dulu-dulu kadang-kadang bukan pandai sangat pun tapi dia bijak dalam soal soal kehidupan dia. Ha, contoh saya bagi contoh. Ha. Um nak angkat tiang rumah seorang laki-laki dia kuat beru sebelah kanan seorang laki-laki lagi dia dia kuat beru sebelah kiri beru sebelah kanan dia tak kuat sebab tangan dia duduk pakai tangan kiri maka beru sebelah kiri dia kuat dua-dua laki-laki ni kalau boleh tak usah angkat tiang sebab apa? sebab dia akan bunuh kawan dia Ah, ha, tu kena bijak pasal apa? Pasal kalau dia angkat tiang sebelah bau kanan, kawan tu angkat tiang sebuah belah kiri, masa nak letak tiang turun, dia pun tui hak kawan kiri tu tui. Jadi apa ni kawan hak tak sebelah kanan tu timpalah tengkok dia patah tengkok mati tuan-tuan. Ah tu yang kata kena bijak. Kalau dua-dua orang kiri, dua-dua orang kiri. Sebab apa? Dia akan letak benda tu sebelah kiri. Kalau sebelah kanan, sebelah kanan dua-dua. Kalau kiri seorang, kanan seorang, tiang tu dia himpit tengkok kawan belakang, mati kawan belakang. Kalau kena menantu, dia bunuh menantu dia. Kalau kena pak mentua, mmm, pak-pak mentua dia mati. Ha, tu jangan luk mereka. Sebab tu kalau kebijaksanaan itu merupakan salah satu ciri kata Imam Ghazali untuk kita menjadikan kecemerlangan dalam amal kita. Aa, jadi kita kena ada hikmah Aa, dalam Quran pun Allah Taala sebut yutil hikmata may yasha wa may yutal hikmata faqad utiya khairan kasira Allah Taala memberikan kebijaksanaan dan keilmuan kepada sesiapa yang dia kehendaki dan sesiapa yang mendapat ilmu dari Allah sesiapa yang Allah Taala bagi kebijaksanaan dia telah mendapat satu kebaikan yang sangat besar jadi jadilah kita orang berilmu kerana Allah Taala yang teraf kita orang dalam dalam Quran bahawa orang yang ada ilmu ni orang yang mendapat kebaikan yang sangat besar. Tontonan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kata Imam Ghazali yang kedua al-adlu keadilan. Oh nak buat satu kerja ni, nak bagi jadi kerja tu bagus, kita kena jadi orang yang adil. Adil ni maksudnya iaitu jiwa yang dapat dikawal daripada sifat marah sifat rakus sifat ego dan sebagainya untuk mencapai hikmah tadi uh, maka nilai ini mampu uh, menyelamatkan dan membimbing manusia ke arah kesejahteraan dan juga kebahagiaan itu nama dia Al-Adlu Adlu, Adlu ni artinya jiwa yang boleh dikawal kita boleh kontrol dia supaya dia jadi ikut macam yang kita nak-nak, maka dikatakan Al-Adlu. Ha, kita boleh kontrol perasaan, kita boleh kontrol nafsu, kita boleh kontrol satu benda, ha, maka kita dianggap sebagai orang yang Al-Adlu. Ha, dan juga Al-Adlu itu juga, ialah kemampuan ia ya? menyelamatkan dan membimbing eh? manusia, ke arah kesejahteraan dan kebahagiaan. Ha, itu Al-Adlu tadi ni yang disebutkan keadilan. Artinya kebaikan dan kesejahteraan boleh jaga sifat marah. Marah ni dalam Quran adalah Rasulullah kata dia adalah merupakan panas daripada syaitan. Maka siapa yang marah dia akan menyebabkan syaitan akan membisikkan benda-benda buruk pada dirinya. Tu kadang-kadang ada orang yang marah tak sedap dia pergi tampak orang dia pergi sepak orang oh. tapi lah ni kita tahu dah kalau cikgu-cikgu di sekolah sepak budak tak boleh baru ni saya pergi ceramah tuan-tuan perempuan di satu sekolah rendah budak-budak sekolah tu lah pandai-pandai bila saya tanya soalan jawab pun oh, pandai pandailah lah budak-budak tu kira banyaklah maklumat-maklumat tentang agama tentang syariat tentang sejarah Islam apa semua banyak budak-budak ni budak, budak sekolah rendah Oh, syok ni Ali Ba. Saya kata, eh adik-adik ni pandai-pandai lah. seorang budak tu kata, kami pandai Ustaz sebab kami tiap-tiap hari makan kismis. Oh, makan kismis. Lepas tu saya nak kata apa kat Ali Saya kata, kami dulu pandai tak makan kismis. Tu makan apa Ustaz? Makan menyepak. Tiap-tiap hari kalau tak pandai je, cikgu sepak. Hmm, sedih gitu je. Ya. Haa, nak abang pergi. Saya biasa makan menyepak. Ha, menyepak ustaz saya. Mati dah lah ustaz saya tu jadi tok Bezan saya. Mujur lagi kami saya tak ada sepak dia sebab dia mati dah. Ha, ha, kan? Ustaz saya lah tu. Ngaji fiqah. Hari ni mengaji, esok dia tanya ada soalan. Saya ni hari ni mengaji, esok baru kita nak menerah. Ha, dia kata, apakah had muka dalam memambil wuduk? Eh, kita pun jawablah had muka tu ialah gigi rambut atas. Tak. Nak nak dalam bahasa Arab. Ah, sudah. Kata kita pun tak ada nak apa. Itu juga nak buat? Itu yang kata kita ni kalau dalam soal mengaji ni. Kena betul-betul jaga. ya Betul-betul jaga. Betul-betul bagi perhatian. barulah jadi orang yang orang yang berkualiti. Dia kata nak mau dalam, dalam bahasa Arab. Saya kata dalam bahasa Arab tak hapai pun ustaz. kita kemari kemarin anak, -anak abang lah suruh hapai. Pang dia buh menyepak sekali. Esok hapai terus. wahaduhu tulan min mana batis syari ila asfali zuqni wa ardan min syah matil uzuni ila syah uzunil uzuni al-ukhra. Tu dia. Hapai terus. Ha, pasal apa? Cerdik pasal makan menyepak. Ha, orang lah budak-budak lah makan kismis Jangan telan kismis, tak cerdik tu. Ha. tuan, -tuan perempuan muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Itulah kita sebut untuk mencari kecemerlangan dalam amal, kita kena ada sifat al-adlu. Iaitu mengawal diri daripada marah, mengawal diri daripada rakus, mengawal diri daripada ego, takabur, bongkak, sombong. Ha. Dan juga boleh kawal diri daripada perkara-perkara yang boleh membawa kebinasaan. Kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala dalam Ahiyah Ulumuddin yang ketiga, untuk mendapat kecemerlangan dalam amal kita kena ada asyaja'ah asyaja'ah ni artinya keberanian iaitu kekuatan dan keteguhan hati dalam mempertahankan kebenaran tidak berundur walaupun dicela dan tidak maju kerana dipuji ah tu nama dia As-Saja'ah. Saja'ah ni artinya orang yang berani dalam nak melakukan sesuatu. Ada orang tak berani, tergagah-gagah, tak berapa confident. Itu orang tak berani. Aa. Ataupun kita sebut sebagai uh, orang yang um, dia tak, tak, tak kuat, tak teguh hati dia. Tak teguh hati dia. Cepat berubah. Ah ha, cepat berubah mengaji sat lepas tu cepat rasa jemu hmm, tak larat mengaji dah tahu khayat ni tak faham pun lepas tu cerita pula benda tak nampak macam mana kami nak mengaji dalam mana tahu khayat mana boleh nampak cerita pasal syurga cerita pasal pahala cerita pasal malaikat semua benda tak nampak lepas tu mengaji pula pejam lagi tak nampak pasal apa pasal duduk pejam ha, jangan duduk pejam kalau mengaji duduk cerita malaikat cerita apa lagi tak nampak pasal apa Pasal cerita dah lah benda tak nampak. Jangan. Kita kena berani. Kita kena kuat. Asyaja'ah ni artinya kita kena teguh hati. Kalau hajak budak-budak pula. Ya Allah budak-budak kecil-kecil ni macam-macam lah perangai. Tengok macam-macam perangai. Yang cerangai buah secara buah. Nak pula tuan-tuan perempuan. Kalau anak-anak yatim. Memang Allah Ta'ala bagi sifat kepada mereka tu. Mereka akan uji sungguh-sungguh orang yang jaga mereka tu anak-anak yatim. Pasal apa? Pasal pahala besar kalau jaga anak-anak yatim. Pahala besar kalau didik anak-anak yatim. Pahala besar kalau kita santuni anak-anak yatim. Ha, kena ada ketuguhan hati dalam soal mendidik. Sama lah orang yang mengajak di masjid surau pun lah tak apa lah pasal elok. Kadang-kadang jadi macam-macam kat ke kita. Kereta start tak hidup. Naik motor basah lencun pergi mengajak. Ha. Lepas tu anak murid tak main ramai. Ngajak oh macam-macam. Kena teguh hati sungguh. Jadi dalam soal kita nak nak dapat satu amalan yang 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 cemerlang, kita kena ada asyajaah. Berani, kena ada kuat, kena kuat, kena ada keteguhan hati. Dalam soal kita mempertahankan kebenaran dan tak undur bila dia menghadapi celaan dan bukan maju kerana dipuji. Ha, memang kita nak buat satu benda ni sungguh-sungguh buat sempurna dengan keikhlasan hati kita. Imam Ghazali pun kata juga, dia kata, niat itu cuma pintu dalam amalan. Cuma kita nak tahu tang mana kita nak halakan kita punya amalan kita. Aa, tapi yang nak buka pintu itu, kata Imam Ghazali, ialah anak kunci kepada pintu tadi. Apa dia? Keikhlasan dan kejujuran. Aa, niat hanya pintu jujur dan ikhlas adalah anak kunci untuk buka pintu. Jadi kita orang yang disebut sebagai syajaah tadi ni ialah orang yang betul-betul ikhlas dalam amalan dia. Orang yang betul-betul jujur dalam perlakuan dia. Bukan hanya jujur pada, pada pada mulut dia tapi jujur juga sampai ke dalam hati dia. Barulah kita sebut sebagai asyaja'ah. As Demi amalan yang dibuat dengan penuh keberanian, dengan penuh kesungguhan. Allah Ta'ala akan bagi pahala yang besar. Tuan-tuan dan puan-puan muslim muslimat yang dirahmati Allah sekalian, yang keempat, yang terakhir ialah Al-Iffah. Iffah, Iffah ni artinya kemuliaan. Iaitu mempunyai kemuliaan diri dengan menjaga maruah, menjaga harga diri, menjaga kemuliaan diri sebagai manusia dan tak melakukan perkara yang Allah Ta'ala larang seperti maksiat dan sebagainya jadi Aifah ni artinya Imam Ghazali kata seseorang itu akan dianggap sebagai manusia cemerlang. Kalau seandainya dia bersifat dengan Al-Aifah. Aifah, Aifah ni dia sentiasa membuat sesuatu perkara <coughs> iaitu mempunyai kemuliaan dengan menjaga maruah. Kena jaga maruah diri, kena jaga personaliti. Aifah lah juga tu termasuk dalam menjaga personaliti, menjaga pakaian. Orang-orang yang jadi guru anak-anak murid nak tiru. Kita kena bagi contoh yang elok-elok ke anak murid kita. Dalam soal kita berpakaian, dalam soal kita bercakap, dalam soal kita berinteraksi dengan mereka. Kerana budak-budak ni dia macam dengan budak-budak muda lah juga. Ada tiga sifat budak-budak ni. Yang pertama, dia suka meniru. Jadi apa yang dia tengok dia nak tiru. Jadi kita ni orang yang ada sifat aifah sebagai guru, sebagai ibu bapa, sebagai apa lagi? Sebagai kawan setengah tu. Kalau boleh, biarlah kita ni keterampilan kita elok, senaliti kita elok sebab budak-budak ni dia suka meniru. Dia tengok dia nak tiru. Semualah budak-budak. Kalau tengok filem Superman dia nak jadi Superman. Kalau dia tengok filem apa ni superwoman dia nak jadi superwoman kalau dia tengok filem apa apa angel hak terbang-terbang tu dia pun nak pakai baju terbang juga sebab apa sebab satu sifat dia ialah dia suka meniru yang kedua budak-budak ni disuka mencuba hati-hati dengan budak-budak ni kadang-kadang apa benda yang dia tengok dia nak cuba dia nak tengok dalam apa ni TikTok dia Ada campur Ayak ni Campur ayak ni Campur dengan hat ni Campur dengan hat ni Dia nak cuba tengok Katanya boleh jadi berasap Haa ah, Mula dah Ah, Dia, dia tiru lah dia, dia suka mencuba Ataupun Dia nak mencuba sesuatu Contohnya macam mana Rasa kalau kena pisau Ha, ah, Dia cuba nak hirih tangan dia ke? Dia cuba nak cucuk tangan dia dengan Dia tak kira macam-macam Kadang-kadang budak-budak ni ha, ah, Dia cuba Dia nak cuba Ya dia nak cuba berenang pada hari tak letih berenang. Hmm, terjun, terjun dalam kolam. Beluk, bi, hmm, jenuh, kayuh kita. Nak selam, kita nak selam. Nung, no, duduk bawah. No, no. Ha, itu ha, dia. Budak-budak suka mencuba. Macam budak-budak muda -budak lah. Dia tengok orang yang sarokok. Oh, orang yang sarokok no, nampak, nampak ada style. Ha, dia nak cuba. Ha, dia kata kena isap dadah tengok baru nampak high high tu pada dia ha, dia mula nak cuba tak cuba benda-benda yang -benda elok-elok okey jangan cuba benda-benda yang -benda tak elok tiru benda-benda yang -benda elok-elok, okey. Jangan tiru benda-benda yang -benda tak elok. Kita kena jadi insan mulia yang disebut Imam Ghazali sebagai al iffah Yang ketiga, orang kata budak-budak ni dia suka berkhayal. Ha, jangan suruh mereka khayal benda-benda yang -benda tak elok. Kalau suruh bercita-cita, suruh dia bercita-cita jadi orang-orang yang hebat. Jadi dia khayal lah kata dia nak jadi engineer, dia nak jadi pilot kapal terbang, dia nak jadi apa ni uh, seorang majik, seorang bos, CEO. Dia nak jadi orang yang hebat-hebat lah. Artinya sentiasa dia berkhayal benda-benda elok. Uh, dia berkhayal nak jadi seorang pekerja yang berjaya dan juga tolong mak ayah dia. Ha, gitu. Dia nak jadi seorang uh, guru besar tadika, lepas tu dapat duit banyak bagi kat ayah dia, kelia kelia kelia. Ha, ah tu. Itu tentulah perempuan. Inilah dia yang kata iffah itu kemuliaan yang Imam Ghazali kata, kemuliaan itu ialah mempunyai sifat-sifat yang mulia, menjaga maruah diri, menjaga penampilan diri, menjaga akhlak daripada kita melakukan perkara-perkara yang boleh merosakkan akhlak, perkara-perkara yang boleh merosakkan murah diri. Jadi jangan duk buat benda-benda hal tak elok kerana itu hilangnya iffah pada diri kita, kemuliaan pada diri kita. Tuan-tuan dan muslim muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Itulah kata Imam Ghazali, empat perkara yang mana ianya menjadi satu perkara yang boleh membentuk kecemerlangan di dalam amalan. Tontonlah pembawaan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita usaha kita cari jalan untuk jadi orang yang um, melakukan sesuatu dengan penuh keikhlasan, melakukan sesuatu dengan penuh kejujuran dan menggunakan segala ciri-ciri kesempurnaan dalam soal melakukan amalan ataupun kita sebut sebagai ciri-ciri uh, untuk mencari kecemerlangan, Al-Hikmah iaitu ke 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 kebijaksanaan, Al-Adlu iaitu kita dapat kawal perkara-perkara yang tak elok daripada diri kita yang kita Asyaja'ah as iaitu keberanian dan juga kekuatan dan ketuguhan hati dan yang keempat kata Imam Ghazali Rahimahullah Ta'ala Al-Iffah iaitu kemuliaan. Jadi, Insya-Allah mudah-mudahan kita dapat manfaat, jadikan sebagai panduan kita, jadikan sebagai uh, suatu ibrah dalam kehidupan kita. Apa juga amalan yang berlaku dalam kehidupan ni jadikan sebagai irtibar untuk kita um, berjalan di atas muka bumi Allah sebagai hamba yang Allah Taala redha hamba yang menjadi ibadur rahman hamba yang Allah Subhanahu taala sentiasa membagi hidayah taufik dan hidayah inayah daripada Allah Subhanahu taala terima kasih semua yang memberikan uh, komitmen untuk menjayakan uh, segala program-program ilmu dan juga minta maaf kalau ada salah dan silap wallahu alam kita akhiri dengan wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum ورحمه الله وبركاته